Salam sejahtera. Ada orang kata, ada netizen kata selagi Tun Mahathir masih hidup, dia akan berusaha habis-habisan untuk menghancurkan Anwar dan juga PKR. Dia akan habis-habisan untuk melihat, cuba melihat kehancuran Anwar Ibrahim. Inilah yang orang kata Tun Mahathir paling anti sekali dengan Anwar. Tak tahulah kenapa dia benci sangat dengan Anwar. Tapi ada netizen kata Salah satu sebab Mahathir benci sangat dengan Anwar kerana Anwar boleh menutup kehebatan beliau. Satu-satunya yang dapat menyatu padukan orang Melayu, dapat menyatu padukan rakyat Malaysia yang berbilang kaum hanya Anwar Ibrahim. Dan Anwar Ibrahim dapat menyatu padukan keharmonian bangsa-bangsa yang ada di Malaysia, Melayu, India, Cina, Bumi Putra Sabah dan Sarawak serta bangsa-bangsa yang lain. Bukankah itu hebat? tapi Tun Mahathir memang dia akan berusaha habis-habisan tunggang apa saja untuk kelihatan relevan. Itulah yang boleh dilihat oleh pengulas politik dan juga netizen. Terkini di dalam sebuah page di Facebook, Tengku Adam kata, "Ya Allah, bersungguh-sungguh betullah Tun Mahathir bersama dengan geng-geng sakatnya ini. Mereka bersungguh nak jatuhkan kerajaan Perdana Menteri Anwar Ibrahim." kata beliau dengan doa semoga Allah memelihara dan melindungi kerajaan PMX insya-Allah amin katanya ini apabila dalam sebuah paparan ini Tun Mahathir menjemput UMNO menyertai gabungan baharu yang dikenali sekretariat orang Melayu entahlah apalah yang ada di minda Tun Mahathir ini sehingga dia cipta lagi naratif baru iaitu gabungan baharu sekretariat orang Melayu Kali ini dia jemput Amnu. Jemput Amnu kenapa? Dia tahu kalau Amnu menyertai sekretariat ini, Anwar Ibrahim akan dalam keadaan yang susah. Tapi saya rasa Amnu tidak akan terjebak dengan uh, dengan taktik yang sedang dibuat oleh Tun Mahathir ini. Ingat orang akan percaya lagi Tun ke? Uh, itulah dia. Jadi ada banyak komen daripada netizen berkait ini. Tun Adam kata kerajaan sekarang sudah terbaik, guys. Dan jauh lebih baik dari yang dulu-dulu. Rakyat yang miskin selalu dapat bantuan. Betul lah kan? Betul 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 betul. Saudara-saudara, saya nak kongsi dengan anda semua satu produk yang terbaik for life transfer factor. Produk ini sangat bagus. Dia meningkatkan daya imun badan kita. Secara ringkasnya kita kena penyakit kerana daya imun badan kita yang lemah. Kita juga kena penyakit kerana imun badan kita yang bodoh. Tetapi jawapan kepada setiap penyakit ialah Kekuatan daya imun badan kita yang melawan dari dalam dan menyembuhkan kita. Kita dapat sembuh daripada penyakit karena imun badan kita yang kuat. Produk ini bukan ubat. Produk ini ialah terapi imun yang membelikan kita mempunyai imun badan 400 lebih kuat. Dan lebih daripada itu mendidik imun badan kita jadi bijaksana. Siapa yang mau produk ini hubungi nomor telepon yang tertera. Kalau Anda tanya apa penyakit yang boleh ditangani atau disembuhkan. Ah, produk ini tidak menyembuhkan tetapi imun badan kita yang menyembuhkan kita. Jadi macam mana menyembuhkan melalui imun badan? Makan produk ini. Ah, okey. Hubungi saya di nombor yang tertera. Beberapa komen daripada netizen, apabila Tengku Adam kata kerajaan sekarang sudah terbaik, ada yang mengatakan inilah sebabnya mati-matian Mahadir cuba halang Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri kerana hanya Anwar Ibrahim satu-satunya perdana menteri yang berpolitik ikut ajaran Islam. Kata Tengku Adam, betul tu bro. Sepatutnya orang Melayu bersatu di bawah pentadbiran Perdana Menteri ke-10 demi kesejahteraan rakyat dan negara. Kita tak dapat lagi perdana menteri macam PMX ini. Inilah peluang kita untuk membersihkan pengkhianat-pengkhianat dalam negara kata Malkardio. Dayang yang kata semoga Allah abaikan ataupun aibkan pemimpin yang melaun ini di dunia kata beliau lagi. Sebenarnya Mahathir ini dia lupa. Baru-baru ini pun dia lupa. Dia cuba nak malukan Anwar Ibrahim berkait dengan pengampunan Anwar Ibrahim. Dia kata tidak sah haram. Tapi rupa-rupanya dia lupa. Dia pun ada ikut mesyuarat itu. Bila ditanya kenapa Mahadir uh, tak, tak tak ingat, dia kata dia lupa. Dah banyaklah nak uh, dia ingat. Uh, jadi terbukti naspin tapi hmm terkena di muka sendiri. Macam ini jugalah yang berlaku dulu satu ketika dahulu. Pada 16 September 2022 dalam satu paparan uh, berita, Mahadir pernah berkata, "Pas sekarang pun parti kafir," kata Dr. Mahadir. Dalam PRU-15, Tun Mahathir mendakwa negara akan berdepan lebih banyak masalah jika ditakbir PAS. Tapi selepas itu apa jadi? Tun Mahathir bersama dengan PAS dalam SG4. <laughs> Isu pembebasan Anwar pun diputar belit oleh Mahathir. Kononnya tak ada mesyuarat. Membohong saja kerja orang tua ini, kata Fariz, Fariz Zin. Tapi yang pelik, yang pelik pas ni pikutip balik orang tua ni yang hilang deposit masa PRU yang lepas. Apa pasal? Dak tak ada tokoh lain lagi ke dalam pembangkang? Nampak sangat perikatan nasional deharu kata beliau lagi. Ada lagi komen daripada netizen kata, nak cari jalan lain untuk berkuasa lah ni, kata mereka. Tak boleh tumbangkan Anwar Ibrahim melalui pilihan raya, dia guna cara lain. Tubuhlah sekretariat orang Melayu pula. Ah. Uh, pedulikanlah mereka, buatlah sebanyak-banyak manapun. Kalau orang tak sokong, tak percaya lagi, akhirnya tak akan jadi punyalah. Cakap jelah kami parti orang Melayu kebelur nak kuasa, kata Malik. Biar senang orang faham niat kau. Ini tak berretorik sekretariat orang Melayu bagai, jelas tak jujur dalam perjuangan, kata Malik merujuk kepada niat mahadir menjemput Amno. ha. Ah, kata Muaz Muhammad Ali. Orang Melayu dan orang Cina serta India hidup aman damai sekarang. Tiada masalah pun. Apa yang geng Geng-geng jahanam ni nak timbulkan semua bersifat perkauman melampau Yang tiada faedah untuk seluruh kaum termasuk di Sabah dan di Sarawak Inilah orang yang ingin merosakkan kedamaian yang ada sekarang kata beliau Pernah satu ketika dahulu dalam Harakadeli Nah kalau masih ingat September 12 2017 Seorang pemimpin PAS menyatakan, 10 mahadir cakap, 13 tidak boleh percaya. Sekarang ini netizen dah ubah. 10 mahadir cakap, bukan sekadar 13, tapi semuanya tak boleh dipercaya. Saudara-saudara <laughs> sekalian, kalau masih ingat, Faizal KM Subang memberikan peringatan kepada anda semua bahawa pada tahun 2003, bantuan sekolah agama dihentikan tetapi pada tahun 2023 dikembalikan semula oleh Anwar Ibrahim selepas 20 tahun dihentikan. Tun Mahathir ni sejak bila mengaku pula yang dia adalah pejuang kata beliau lagi. Semakin kamu tindas Perdana Menteri ke-10, semakin selesa rakyat bersama dengan Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim. Semakin kamu memfitnah adu domba hina Perdana Menteri semakin meningkat darjat kurniaan Allah melindungi Perdana Menteri ke-10 kata Haji. Norlia kata geng depan nak je tengok yang tubuh mafakat nasional MN. Lah ni nak tubuh yang baru pula. Orang yang sama, nama je lain, perangai juga sama, tak berubah pun, mengarut aja, kata Norlia. Betul lah kan? Sudah dulu MN ada, semuanya orang entah apa-apa kianat berkianat di dalam um, MN akhirnya tak jadi MN mufakat nasional kononnya menyatukan ummah sekalinya kianat mengkhianat berlaku dalam MN sekarang dah tak ada MN dah nak mati sekarang bila dah nak mati MN itu tak boleh kata mati dia nak tubuh pula satu lagi sekretariat Aha, jadi tidak hairan lah kalau ada lagi sekretir 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampailah 10 Saudara, ramai yang kata Dalam gabungan ni ada putra presiden Ada macam-macam lah dalam, dalam masa berkuasa sibuk nak satukan kroni Bila dah tua nak nyanyuk sibuk nak satukan Melayu Apa ni kata beliau ada lagi beberapa komen daripada netizen. Mereka kata e, itulah kifarah dan sumpah laknat hambanya yang dianiaya. Janji Allah tu betul kata Mustafa. Saudara-saudara sekalian ada juga kata hmm, mahadir dah mula kepanasan sampai dah mencipta macam-macam isu. Yusuf Ahmad kata itulah asal dah tergugat juallah isu Melayu, isu agama dan sebagainya. Muhammad Fairuz Abdullah Lutfi kata semoga Amno tidak join. Amno abang besar orang Melayu. Itu dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Agak-agaknya Amno setuju tak? Hmm, tinggalkan komen kamu. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Benarkah Tun Mahathir akan jadi presiden parti yang baru semula? <laughs> Semalam Mahadir mengumumkan satu berita yang paling menggemparkan seluruh Malaysia. Sudahlah dah tua, terlalu tua uzur. Dengan usia 100 tahun, kita bukan nak mengejek uh, Mahadir. Tetapi kita tahu Mahadir dah terlalu tua, ter terlalu uzur untuk terlibat lagi dalam politik. Tapi entahlah, tiba-tiba pula timbul idea daripada pemikiran Mahadir bahawa dia kata dia nak tubuh payung besar orang Melayu. Berapa banyak lagi payung Melayu yang ditubuhkan ini? Kita dah ada payung PN, ada payung Barisan Nasional, ada payung Pakatan Harapan. Nak tubuh payung apa lagi ni Tun? Ada yang kata, Tun dah uh, cukup-cukuplah. Kata mereka, berhentilah Tun. Sudah-sudahlah nak mencipta naratif perkara-perkara seperti itu kata mereka. Dengan kewujudan barisan nasional, kewujudan pakatan harapan, kewujudan perikatan nasional, apalagi yang tunda. Semuanya tunda masuk. Tunda masuk barisan nasional dalam AMNO, tunda masuk pakatan harapan dalam bersatu, tunda masuk perikatan nasional melalui SG4. Sekarang tu nak kata lagi bahawa orang Melayu masih lagi belum di ...diketengahkan apa yang Tun nak cakap ni. Tun sengaja mencari naratif supaya dia kelihatan relevan. Itu saja. Sebenarnya Tun nak lihat, nak dilihat supaya masih relevan. Atau dengan kata lain, kelihatan masih hiduplah macam tu. Dia malu. Sebenarnya pada pendapat uh, netizen, Tun Mahathir sebenarnya malu... ...kerana sekarang ini beliau sudah tiada apa-apa lagi... Sudah terlondek habis. Dia kata baru-baru ini dia lupa tentang pengampunan Anwar Ibrahim. Itulah dah malu nak salahkan orang. Sekarang kita akan ulas tentang payung besar yang uh, Mahadir kata dia nak tumbuh itu. Tapi sebelum itu saya nak kongsi dengan anda semua satu produk. Transfer Factor Folate. Produk ini sangat bagus. Dia meningkatkan daya imun badan kita. Secara ringkasnya, kita kena masalah penyakit kerana daya imun badan kita yang lemah. Kita kena penyakit kerana imun badan kita yang bodoh. Apabila imun badan kita jadi lemah dan bodoh, kita akan kena penyakit dan lambat untuk sembuh atau tak dapat sembuh. Tapi dengan memakan produk ini, secara ringkasnya apabila imun badan kita menjadi kuat dan menjadi pintar, kita akan sembuh daripada semua jenis penyakit. Anda sebut sajalah apa jenis penyakit sekalipun, apabila imun badan kita meningkat, kita akan sembuh. Jadi produk ini satu-satunya produk yang original yang meningkatkan. Fokusnya hanya meningkatkan daya imun badan. Ini bukan ubat. Ini ter terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita. Jadi siapa yang mahu sudah boring sangat dengan penyakit atau dengan ubat-ubatan, boleh hubungi nombor telefon yang tertera di dalam video ini. Semalam, Tun Mahathir membuat satu kejutan. Dia kata, dia mengumumkan jawatan kuasa Sekretariat Orang Melayu bagi menghimpunkan orang Melayu di bawah satu payung besar. Apalagi payung besar yang Tun nak buat ini sebenarnya. Saya ulang sekali lagi. Apalagi payung yang Tun nak buat. Perikatan Nasional dah ada. Barisan Nasional dah ada. Pakatan harapan tidak ada. Semuanya ada. Nak tubuh apa lagi? Itulah yang menjadi tanda tanya ramai. Sehingga timbul spekulasi sebenarnya Tun hanya mencipta naratif supaya dia dapat memujuk orang untuk kembali percaya kepadanya. Tapi macam mana lagi nak percaya? Kalau Tun Mahathir dah banyak kali, dah banyak kali melakukan perkara yang entah apa-apa. Baru-baru ni dia cuba nak malukan Anwar katanya kata mahadir pembebasan ataupun pengampunan Anwar Ibrahim daripada penjara tidak mengikut prosedur akhirnya apa yang jadi terlonde mahadir gara-gara ada gambar memang dia pergi ke mesyuarat akhirnya apa jawapan mahadir dia kata dia lupa dah tua banyak benda nak ingat nah itulah buktinya mahadir mudah lupa Kata Ping Jegwa, sejak merdeka lagi kuasa-kuasa politik di tangan orang-orang Melayu hingga kini. Sejak merdeka, perlembagaan persekutuan yang dikuasai oleh orang, orang Melayu dengan beberapa dasar menjaga, melindungi dan membantu Melayu dan Bumi Putra telah diluluskan. Tapi sebaliknya hanya Melayu-Melayu dari golongan pemimpin-pemimpin Melayu yang berkuasa, yang terdiri dari kroni-kroni dan keluarga mereka yang mendapat manfaat Pelaksanaan dasar-dasar Bumi Putra gagal dilakukan kerana pemimpin-pemimpin Melayu yang berkuasa telah tidak amanah, tidak jujur dan salah guna kuasa. Apa tujuan sebenarnya payung besar yang ingin diwujudkan ini? Adakah untuk menyelamatkan dan menolong sesiapa sebenarnya? Kita orang biasa kata orang Melayu memerlukan pejuang untuk menangani masalah mereka kini mereka belum dapat pejuang khusus kita tak peduli tentang masalah-masalah lain dia merujuk kepada catatan Tun Mahathir kita cuma nak tumpu pada satu perjuangan saja iaitu perjuangan menyelamatkan orang Melayu itu menurut Tun tapi kata kita orang biasa when all else fail just flip the rest card ah, selamatkan orang Melayu yang lain tak peduli kata orang biasa nasiblah kau. Dia kata, cadangan semacam berniat nak pinggirkan semua wakil bukan Melayu ke? Kata nasiblah. Green Bay 9575 kata, semasa 60 tahun memegang kuasa, baru sekarang Tun Mahathir terasa orang Melayu perlu mendapatkan kuasa semula. Selama 60 tahun berkuasa, banyak keistimewaan orang Melayu yang diabaikan. Di mana Tun selama ini? Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Selepas Anwar Ibrahim mengalami kekalahan di mahkamah Kelmarin berkait dengan penolakan permohonan menangguhkan perbicaraan saman Anwar Ibrahim, ini jawapan terkini daripada Anwar Ibrahim berkait isu itu. Kata Anwar Ibrahim, ini bukan soal imuniti peribadi. Perdana Menteri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa usahanya untuk menangguhkan saman terhadapnya tidak sekali-kali bertujuan untuk mendapatkan kekebalan peribadi daripada litigasi. Dia berkata demikian selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Anwar untuk menangguh saman sivil yang difailkan oleh bekas pembantunya, Yusuf Rauder perkara ini tidak pernah mengenai mencari imuniti peribadi atau melarikan diri dari pemeriksaan undang-undang kata Anwar Ibrahim ia membabitkan integriti sistem perlembagaan kita dan keperluan untuk memastikan bahawa jawatan awam yang tinggi dilindungi daripada litigasi yang mungkin mengikut masa yang strategik bermotifkan politik atau mengganggu institusi kata Anwar di Facebook hari ini. Terdahulu, Hakim Mahkamah Tinggi Rosmawar Rozen berkata, lapan persoalan perlembagaan yang Anwar cuba rujuk kepada Mahkamah Persekutuan tidak memenuhi ambang yang diperlukan. Dari perspektif kehakiman, soalan yang dicadangkan nampaknya tidak memenuhi ambang kontroversi perlembagaan yang tulin. Apa yang jelas ialah tidak semua soalan menyentuh Kualiti Perlembagaan untuk Rujukan di bawah Seksyen 84 Akta Mahkamah Kehakiman 1964. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa siapa yang ada masalah kesihatan yang sudah boring sangat dengan penyakit, saya perkenalkan kepada anda satu produk yang terbaik. Saya sangat percaya dengan produk ini. Produk ini secara umumnya atau secara ringkasnya adalah produk For Life Transfer Factor. Produk ini membantu meningkatkan daya imun. Secara ringkasnya, badan kita kena penyakit kerana daya imun badan kita yang lemah dan bodoh. Apabila daya imun badan kita lemah dan bodoh, kita akan kena penyakit dan sukar untuk sembuh. Tetapi dengan memakan produk ini, imun badan kita meningkat 400% dan Lebih daripada itu, imun badan kita dididik untuk mengenal semua jenis penyakit dari dalam. Apabila imun badan kita bijak dan kuat, ia akan menyembuhkan kita daripada dalam penyembuhan total, karena imun badan kita yang melawan penyakit tersebut. Semua penyakit sangat sesuai untuk mengambil produk ini untuk kekuatan daya imun badan melawan penyakit. Siapa yang berminat? Hubungi nomor yang tertera di dalam video ini. Hari ini, kata Anwar Ibrahim ataupun kata mahkamah, mahkamah ini mesti berpuas hati bahawa persoalan perlembagaan adalah tulen dan material kepada penyelesaian kes ini kerana mahkamah persekutuan bukan forum untuk pandangan nasihat spekulatif atau defensif katanya. Mahkamah ini tidak berpuas hati, jadi permohonan untuk merujuk soalan yang dicadangkan kepada mahkamah persekutuan ditolak kata hakim itu. Justru Hakim memerintahkan perbicaraan diteruskan seperti yang dijadualkan pada 16 Jun. Selepas itu, Peguam Bela Anwar, Raja Segaran Krishnan berkata mereka akan merujuk Mahkamah Rayuan untuk mendapatkan penyelesaian. Menyentuh mengenai keputusan itu, Anwar berkata dia kekal komited kepada kedaulatan undang-undang, kebebasan badan kehakiman dan takbir urus demokrasi. Proses undang-undang akan diteruskan dan saya akan terus melaksanakan tanggungjawab saya tanpa gangguan atau kompromi tambah ahli parlimen Tambun itu. Anwar memfailkan permohonan itu minggu lepas, meminta lapan soalan perlembagaan dirujuk ke Mahkamah Persekutuan. Berdasarkan sama ada dia mendapat imuniti daripada prosiding sivil yang dimulakan oleh Yusuf. Yusuf memfailkan tindakan sivil pada tahun 2021 atas dakwaan bahawa Anwar telah melakukan serangan seksual kepadanya di pejabat Presiden PKR pada Oktober 2018. Saudara-saudara sekalian, menurut Friends the Great, Anwar betul mengenai pejabat Perdana Menteri. Dalam kes ini, bagaimana pula dengan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak? Mengapa isu bidang kuasa dan perlembagaan tidak dikaji dalam kes beliau? Sebaliknya, beliau dipenjarakan, dipenjarakan tanpa wakil undang-undang pada 23 Ogos 2022. Katanya, sabitan terhadap Najib tidak sempurna dari segi undang-undang untuk kesempurnaan proses keadilan, kata beliau lagi. Saya pun tidak jelas apa yang cuba disampaikan oleh beliau ini. Namun demikian, apa yang sekarang nak di-highlightkan dalam isu ini ialah kata Anwar Ibrahim ini bukan soal imuniti peribadi. Sekian dulu, kita jumpa lagi. Bye-bye.